pada hari ini tak perlu nak susah-susah fikir buat penambah baikkan eh? terhadap agama terhadap agama tak perlu susah turuk je turuk gapo hak nabi sallallahu alaihi wasallam tinggalkan selesai ni cakap miki nak nambah kalau buat macam hak nabi sallallahu alaihi wasallam macam-macam Eh, hey, tak sepenuh mana je rasa. Mana? <laughs> eh, macam tak sepenuh mah, tak sepeno mana. Contoh yang paling mudah dalam bab pengurusan jenazah lah. Bab pengurusan jena, jenazah. Bila mati seseorang, mandi jenazah bukannya susah pun. Tapi sekarang ni orang tak berani nak mandi ke jenazah. Ayah mati, anak tak berani sebab tak pandai. Tak pandai apa pun mandi hari-hari hari-hari mu mandi sebagaimana mu mandi ha mu mandi ayah mula tu. tapi dia nampak susah nampak payah sehingga mandi jenazah ni sudah jadi profession mana <ginda> ada orang yang bekerja sebagai pemandi jenazah tambah-tambah hak pemandi jenazah ni pula dia boleh buat sesuatu yang orang tak buat mana <ginda> dia boleh buat oh dia lama dua jam baru siap oh kalau hak paling mal makin lama makin dikehendaki orang wajah, basuh ngap gatu basuh ngap goni siak ngap gosok gigi colgate gig. <laughs> benda yang tak pernah dibuat oleh nabi kita buat sebagai tambahan siak kapal nak ke dia pulut nak semayel sepatutnya anaklah semaya, bukannya susah pun Semayang mayak bukan bunyi Empat rakaat, empat kali takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar Ha tu boleh lah ustaz Empat kali takbir tu masalah doa selepas tu ustaz Siapa suruh doa? Salat jenazah sendiri tu sudah doa Sudah doa Salat Dari segi luratan makni ad-doa Sebab tu ulama bahas panjang Adakah salat jenazah ni dikira sebagai salat Yang memerlukan wudhu Akhir ada pendapat yang mengatakan kalau kita sampai ke tempat solat jenazah solat sudah didirikan kita belum berwuduk ya Allah semayelah sebab dia hanya ada doa sebab tak ada rokok, tak ada sujud dapat diri empat kali takbir kalau ada ruang nak ambil wuduk ambil tak ada ruang ya Allah pergi semayelah ada yang berpendapat lagu tu itu sudah doa tapi kita ni buat penambah baikkan ni lepas pada wisalah tu kan al-Fatihah. Mana? <laughs> eh semua. Qul huwallahu ahad boleh 12 kali. Baca tu baca doa pula panjang gini. Hak tu ya orang takut tu anak ni bila ayah mati takut nak duduk depan sebab dia tak hafal doa tu. Padahal bukan ada doa apa pun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha, pikul. Tapi sudah jadi jadi benda dalam masyarakat ni benda yang nampak mesti, nampak mes, mesti. Saya banyak kali solat jenazah bersama arwah tok guru ni Aziz. Banyak kali. Dia tak pernah berdoa lepas mayat. Assalamualaikum. Assalamualaikum juga. Dia nyok-nyok pergi pegat nak usung tu. Tak ada orang kata gapo. Tak ada orang kata gapo. Sebab aura dia tu. Sekali saja tu imeh. Cetak macam doa. Gege abi hoge. Ono doa tu doa, tu. ma. <laughs> La ilaha illallah. Segi ke Mesir. Gi pelajar. Ada ayah pelajar meninggal dunia. Perempuan minta saya buat solat jenazah raib untuk arwah ayah dia. Di masjid di rumah Kelantan ni, rumah Kelantan. Kita pun Allahu akbar lah. Sudah tu kan? Sudahlah. Tak ada doa ni. Pelajar-pelajar agama dah pelajar, tu. Pelajar-pelajar agama Al-Azhar. Bila kita tak doa, macam tercengih-cengih. Doa. Do. Semayah semula. Semayah semula. <laughs> macam tak soh, aku semayah. La ilaha illallah. Bila nampak doa selepas selepas solat jenazah tu satu kemestian. Ini penambah baikkan. Kenapa kita tak boleh buat? Kita kata cukup tak payah buat sebab Salat jenazah tu doa dah. Nabi pun tak pernah berdoa selepas mayat jenazah. Eh. Lali. Molek ke doa ni? Molek ke? Dia main molek ke? Molek ke? Lepas tu start usung pulak nak tobek. Tunggu, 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 tunggu. tunggu. Nak keluar rumah nak tuap itu ni. Ada syekh mana tahulah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Dia tak apa, tak usung. Aku yang usung ni. Jenazah dah lah berat. Mana? <laughs> Ada Al-Fatihah. Okey, langkah selangkah, langkah selangkah. Oh, langkah selangkah. Al-Fatihah. Al-Fatihah pula. Gerai nak rembah tak kaki dia. Mari nah, dua no belakang tu. Dah. Tu tak kira di kubur lagi. Hak Nabi sallallahu alaihi wasallam aja. Tu baru satu contoh dalam bab pengurusan jenazah, bab perkahwinan, bab hmm yang Nabi sallallahu alaihi wasallam aja agama ni mudah agama ni mudah akhirnya difahami susah oleh sebahagian orang difahami su, susah nak kahwin takut ada setengah orang takut nak kahwin kahwin not, ha, akar, akar tu nak ustaz tapi ingat akak akak nikah dengan tok imam ni hei gerung ya takut nak akak nikah dengan tok tu. imam tok imam tolong tok imam hak akak nikah ni tolong dia suka menyusah nyusahkan ke. Dia tengok pengantin tu gugu, ketar, terkecing tu. Dia suka. Ha. Ha. <guluh> dia duduk jerkoh pengantin tu. Eh, kenapa kamu tak mempermudahkan benda yang Nabi SAW mula? Baik, nak sebutnya akmal tu. Ugamu ni sempurna, tuan-tuan. Ugamu ni sempurna. Tak perlu penambah baikan. Cuma bila nikmat tu saya kata wa atmamtu Radhi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati Aku cukupkan ke atas kamu nikmatku Untuk nikmat Allah guna perkataan eh, atmamtu Neh Untuk nikmat ni perkataan eh, atmamtu kita terjemuh aku cukupkan Apa makna aku cukupkan Setiap zaman ada perkara-perkara yang cukup untuk zaman itu sahaja. Zaman Nabi ketika turun ayat ni tak ada lagi bullet train. Mana? <laughs> Helikopter, jet, kapal terbang, ada? Tak ada. Cukup zaman itu unta sebagai sebagai kenderaan perjalanan. Kuda. Cukup pada masa itu. Tapi bila berlaku perubahan zaman, maka kenderaan-kenderaan kenderaan canggih dicipta. Zaman sekarang ni Allah Pelik dah kita rasa Tapi cuba kita bayar 20 tahun lagi macam mana 20 tahun lepas kita tak terbayar dah Teknologi-teknologi yang ada pada hari pada hari ni Dulu telefon Dia panggil dia, selular ke apa dia Hadub dari bonek kereta tu Besar <laughs> Boleh hakak tak tegak nyeng Orang kaya dah tu boleh bawa telefon dalam bonet kereta nak bibik tak rok berat <laughs> oh selular tu bisa benar dah. tapi sekarang semua orang ada handphone duk jual goreng pisang pakai handphone tengah-tengah goreng -tengah pisang tu jual goreng pisang akak handphone main-main tak sah dah handphone sekarang ni sudah menjadi benda biasa lah ni handphone dulu setakat apa dia 3310 tu bisa dah 90 eh ni bila tu 3310 Nokia tu Betok pinggir, ingat, oh hebat nak ada jalan begini, 3310. Beli sayur pakai tunjuk dengan handphone. Uh, kubis, eh? Lobok. Tunjuk dengan handphone, 90 dulu. Tapi sekarang tu big gadget, smartphone, boleh video call siap. Video call, nampak rupa. Tu zaman kita sekarang ni, 20 tahun lagi, tak tahulah. Letak dia to be orang berani. Syu to be orang. Okay. <laughs> Mana? Eh, bakalilah wallahu a'lam. Kita tak tahu. Sebab nikmat Allah ini berkembang mengikut peredaran zaman. Nikmat tuan-tuan, banyak nikmat Tuhan. Tu Tuhan kata, kalau kau bila nikmat aku tidak akan terbila. Tubuh kita seluruhnya atas apa ke bawah, semua nikmat berlaku. Mata boleh melihat, Telinga boleh mendengar, tangan kaki boleh bergerak, mulut boleh bertutur. Semua tu nikmat. Dan saya sebut tadi ingat nikmat ni dia boleh datang dan boleh ber, pergi. Mata dulu cerah, Allah. Cerah mata tak perlu pada cermin mata. Sebagai jalan tu nampak dah orang bujang. Ah lawa we tai lalak hidung. Ta tai lalak tu nampak lagi. Dulu, lani lani. Bining depan mata tak nampak tu. <laughs> mana mana isteri aku ni ya Allah lambat somo. Nah, pagi. Saya kat depan eh. Wah dedah. <laughs> tak nampak. Baca tegak ke dekat ke jauh ke dekat ke jauh tak nampak. Tu makna Allah Taala tarik nikmat. Telinga ya Allah dulu telinga lintah. Tengah tidur kat bunyi celak telinga lintah. Sekarang ni kena pakai headphone nak tidur alam jail tu alam dia tu nak sambung kot headphone <laughs> baru dia sedar mau tidur kat bunyi habis bateri jet tu daripada kring tak bangun-bangun <laughs> akhir kena sambung headphone dia tidur tu kring dia masuk dia telinga baru dia sedar Allah Ta'ala tarik tarik dulu kecek dengan bini slow-slow ayang abang ayang abang masa muda Tua-tua lah ni. Bertepik. Eh. Dia tengok Gusti. dah sekali ni. Volume TV tu. Hak paling kuat. Tekai begini. Nak dengar ni. Dawariu, dawariu, oh, eh, world Western Federation. <laughs> no, no. eh, tak dengar tu. Tak sedap tengok Gusti. Bini duduk dapur ajak makan nasi ni. Marilah nasi boh dah ni. Dengar tak? Tak dengar. Bini nak pergi malah. Hei! Nasi ni. Dia tak dengar. Bini pergi tepi tu. Hei, hei. Nasi, nasi. Tengok selu sikit Mana? Nak selu apa kami ni tu Serok, tekok-tekok dah panggil. Allah tarik. Ada Allah Ta'ala tarik nikmat kaki dia. tua hidup lagi kaki sudah kena apa? Po? Potong. Allah Ta'ala tarik macam-macam nikmat. Baik. Sebagaimana nikmat anggota Allah Ta'ala boleh tarik Nikmat iman juga Allah Ta'ala boleh ta tarik Iman sebesar-besar nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita Nikmat iman Ya kita boleh mari pada hari ini ni, deh. Boleh tinggalkan tempat tidur. Ada yang bangun lebih awal, di rumah semaya dah. Ada yang bangun sedih-sedih Ada yang tersedar lewat sikit Pun berusaha mari ni Pakai-pakai tok cing dah takut lewat Nak ambil ais maya setak motor Menerak mari Takut lewat ni Tu semua ialah iman Yang menggerakkan kita untuk mari Ke rumah Allah SWT Ada kuliah pula Dengar kuliah Lepas kuliah pergi makan pagi pas tengok ada ish ada kuliah duha pula masjid negeri. Rongga kuliah duha pula. Masjid negeri pula. Tu semua nikmat iman. Tuan-tuan, saya sebut tadi sebagaimana nikmat anggota, nikmat apa pun yang Allah Taala berikan kepada kita, dia boleh tarik balik iman. Allah Taala boleh tarik, tarik balik. Ramai kita jumpa orang yang asas-asas seangkatan -asas dengan kita satu jemaah oh, dengan kita. Masjid Semaya ni tiga orang direct ni do re mi. Mana <laughs> tak berpisah ni tri stages tak berpisah. Akhir tinggal dua. Tinggal dua, dua. Ayah. Mana mi ada do re mana mi? Tukar kapal dah sah. Tukar kapal. Mana <laughs> <Tukar kapal. laughs> eh? Hmm. Tak ada dah kopiah ni. Pakai topi sudu. Tak ada dah kain ni. Pakai seluar tiga suku tak dengar dah kuliah ni gitu tunggu batai kain ni tepi sungai congo tukar profesi daripada pendengar kuliah kepada nu penangkap ikan gitu ngai tu la ilaha illallah turun pukul 11 malam subuh baru balik kalau balik hasil tangkap tak apa boleh lah seko tu pun terlepas Daripada pukul sebelah malam sampai subuh dia tunggu. Boleh sekot tu pun terlepas. Akhir balik saja. Balik tidur. Hak asal orang kuat masjid ni, orang kuat mas masjid. Kenapa Allah tak ar tarik -ta nikmat iman dia? Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam aja. Kerana hati ini jenis dia berbolak-balik. Hati ini berbolak-balik. Berbolok maka kena kita minta dengan tuan hati iaitu Allah Subhanahu wa taala agar menetapkan kita di atas agama dan ketaatan kepadanya ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik wahai Allah yang membolak-balikkan hati tetapkanlah hatiku di atas agamamu dan di atas ketaatan kepadamu Rabbana la tuzigh qulubana bukan la tuzigh dah ramai orang baca la tuzigh qulubana bukan ain ghain la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa habalana min ladunka rahmah innaka antal wahhab doa dalam al-Quran juga mengajar benda yang sama wahai tuhan kami Jangan kamu palingkan hati kami, jangan kamu pesongkan hati hati kami selepas kamu memberi hidayah kepada kami. Sekarang kita telah berada di atas hidayah Allah Subhanahu wa taala, Kita tidak mahu sebelum sampai ke penghujung kita nikona ke lain. Akhir tak sampai kepada destinasi iaitu syurga Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita bersyukur atas segala nikmat yang Allah Taala kurniakan kepada kita termasuk nikmat umur nikmat umur dan hari ini ko hari ini ko esok malih itu hijrah rasul esok ke okay. hijrah rasul esok kita akan masuk tahun baru hijriah 1438 hijriah bermakna umur kita ni semakin tambah ke semakin kurang Eh? Semakin bertambah kau semakin kurang. Zahirnya bertambah. Eh hakikatnya aku kurang. Zahir bertambah daripada umur 47 jadi 48. Daripada 90 jadi 91 zahirnya tapi hakikat umur kita ni semakin kurang, semakin kurang. Sebab kita semua ni semakin menghampiri mati. Hijrah saya nak sebut sikit ya. Saya tak nak cerita-cerita hijrah. Semua tuan-tuan tahu dah. Tahun ni pun ada forum al hijrah di masjid ni. <guluh> mana? Deh, forum al hijrah tiap-tiap tahun cerita hijrah ni kita hafal dah. Saya nak sebut satu je. Nak kita ni fikir sikit. Hijratul Rasul Tuan Ni Aziz dia tak sebut ma'al hijrah. Deh, kata, ada makna ma'al hijrah ni. Tak tak bersama hijrah apa dia? Baik sebut hijratul rasul. Hijratul rasul tuan-tuan cita dia kalau kita tengok penuh dengan kesusahan penuh dengan kesusahan nabi nak boleh hijrah ni ya Allah tunggu wahyu daripada Allah untuk benarkan baginda berhijrah sahabat-sahabat lain hijrah dah nabi tak hijrah lagi sebab tidak ada arahan daripada Allah sehingga siapa orang kafir Quraysh ni bermesyuarat di Darun Nadwah parlimen buat keputusan nak bunuh nabi wa id yamkurubikal ladhin kafaru li yuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin Allah taala gezekkan cerita ni dalam al-Quran ketika kafir Quraisy bermesyuarat mesyuarat tu istimewanya dihadiri sekali oleh Hibli Hibli masuk sekali nak pastikan bahawa keputusan ni biar tepat dengan kehendak dia Abu Jahal jadi yang dipertua Dewe. weh. Alim kita pada hari ini nak agenda kita satu saja nak buat macam mana kepada Muhammad ni. Bangun yang berhormat mana tahulah. Sebut kita kena penjara kepada Muhammad ni, kena penjara kepada Muhammad. Selagi dia duduk di luar, dia akan sebarkan ke dia. Bila duduk dalam penjara, kita kurung dia sorang-sorang. Baru dia tak boleh sebarkan faham dia. Macam nak setuju dah. Hiblis ni, hiblis bang. Jadi petua, saya ada sikit masalah dengan cadangan. Kalau kita penjarakan dia, iyalah, dia tak boleh sebarkan pahamai dia di luar. Tapi, dia boleh sebarkan pahamai dia dalam penjara. Silap-silap habis wadah-wadah kita masuk Islam. <laughs> Lepas tu kita duduk dalam penjara pula, kena buat keluar belanja pula. Berapa ringgit sehari. Kena dia makan banyak. Kau <gurna> cuba kali 50 ya sehari, kali dengan 30 tahun. Berapa belanja kerja yang kena habis. Lepas tu pengikut dia di luar ni jangan ingat duduk saja. Mereka akan berusaha nak mengeluarkan Muhammad. Dia mari serai bakar penjara kita. Iblis ni berhujuh. Orang lain pun haa juga, jala juga. Lepas tu cadang yang lain. Bangun yang berhormat lain pula. Saya cadangkan dia di buah negeri. Rapah pasport dia. <gurna> eh, tok di pulau mana-mana. Ya duduk situ. Duduk dalam negeri kita awak menyusah ya. Ya ikut dialah nak pergi mana pun. Iblis bangun pula. Iblis kata cadangan tu pun tak berapa, tak berapa tepat sebab kita kena ingat Muhammad gimana mana pun dia bawa otak dia, dia bawa pengaruh dia. Sekarang duduk tempat kita ni dia boleh buat pengaruh yang begitu besar. Di tempat lain sama juga Dia akan bina pengaruh dia silap-silap Bila pengaruh dia tu besar Dia boleh serai kita bila-bila masuk Ah, jolah juga Akhir Abu Jahal sendiri buat keputusan Abu Jahal Saya percaya ke kita ni Bunuh lah Muhammad Mana? Oh, bangun hiblih hakak tangan begini Tu baru cadangin anak jatah Mana? Ah, ni duk, duk hambak duk Bunuh Haa? Mana itu tu berkumpul 10 orang pemuda daripada kaum Quraisy. Setiap setiap kaum, setiap bani, qabil setiap kabilah menghantar seorang pemuda yang gagah dengan pedang yang tajam nak bunuh Nabi. Nabi keluar pergi rumah Abu Bakar. Pergi bersembunyi di gua sur melalui jalan yang jauh perjalanan sepatut hanya satu hari satu malam memakai masa dua belah hari Dulu dengan otak sehari semalai dua hari siapa lah ke, ke Madinah ni. Sekarang lima jam ya, naik bah perahu highway Mekah Madinah. Tapi Nabi berhijrah dua belah hari. Kenapa susah? Sedangkan Nabi Muhammad tu Nabi terakhir. Nabi Muhammad tu penghulu segala Nabi. Nabi Muhammad tu Habibullah, kekasih Allah. Kenapa jadi susah? Itu soalan yang saya nak timbulkan. Kenapa Allah tidak menghantar sahaja borak Nabi baru je naik borok. Tiga tahun sebelum hijrah, Nabi naik borok pergi ke Palestin, Naik pakai sidratul muntaha dengan borok. Balik mari dalam masa semalaman, semalaman sahaja. Kenapa Allah tak arahkan borok? Rok, ambil Muhammad. Rok tu borok lah. <guna>, Rok, ambil Muhammad ni bagi Madinah. Kenapa Allah tak arahkan borok? Kalau tak mahu hantar borok, hantarlah paling korek. Tika pandai terbang. Mana? Wi kau Nabi Muhammad tu Muhammad ambil ni tika panda terbang. Pergi ke Madinah. Dua orang passenger. Ke mana? Piramli naik tiga. Panglima ke dia Hujal Lapuk, last mana dia Hujal Doremi. Tiga orang naik, empat orang sekarang dengan puteri Pasola. Mana? Dia ni dua orang aja dia dengan Abu Bakar. Wahai tika panda terbang, bawa lah aku ke negara Madinah. Zam zam, ala kazam, gung terbang ke atas. Tengok saja Abu Jahal tadi nama apa dah tapi dengan penuh kesusahan walaupun dia ni nabi walaupun dia ni rasul walaupun dia ni kekasih Allah ni persoalan yang perlu kita teliti yang perlu kita jawab untuk kita untuk kita ambil pengajaran bagi kita pada tahun 2016 ni tuan-tuan ulama buat kesimpulan susahnya hijrah nak mengajar kepada kita umat Nabi Muhammad bahawa perjuangan ini ialah satu perjuangan yang sukar. Tu ya. perjuangan Islam bila sebut perjuangan Islam jangan kita impikan satu perjuangan yang mudah. Bila kita melibatkan diri kata nak menegakkan sebuah daulah Islamiah, nak menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, tidak satu benda yang mudah di pelbagai peringkat asal nak buat Islam ya tuan-tuan akan hadapi kesukaran akan menghadapi tentangan akan menghadapi fitnah dan sebagainya ni Nabi SAW tunjuk contoh pada kita baru hijrah baru tu nak pergi daripada Mekah ke Madinah pelbagai halangan sehingga Nabi terpaksa buat pelbagai strategi untuk melepaskan diri untuk sampai ke, Madi ke Madinah bagi orang yang mengaku nak memperjuangkan Islam tetapi tidak mahu menemui kesukaran dia tersilap langkah dia ni tersilaplah langkah sebab tu ramai yang tidak tahan dengan perjuangan Islam ni asal dia tidak daripada perjuangan Islam perjuangan sekular dia tengok orang ramai menerima Islam tengok parti Islam nak menak ah istihar masuk parti Islam akhir bila masuk parti Islam dia ingat mudah berkali masuk pilih raya sekali boleh menetuk tu okey gak senang hidup rupa-rupanya dok banyak lagi perlu dilalui akhirnya lopak gi parti lain pula lopak gi perjuangan hak lain pula yang dia rasa lebih mu lebih muda tak ada ke, tak ada mudah tak ada permaidani merah red carpet dalam perjuangan Islam tak ada tuan-tuan paling baru ni kalau tengok contoh paling mudahlah hak baru ni apabila kita nak memperkasakan mahkamah syariah. Benda paling simple bukan nak buat hudud lagi. Bukan nak buat hudud lagi, nak memperkasakan mahkamah syariah. Supaya apa? Supaya sebahagian daripada hukum Allah dapat dilaksanakan di mahkamah syariah. Betul kita mengaku nak memperkasakan mahkamah syariah ni bukan hudud lagi. Neh. Bukannya enactment kanun jinayah syariah dua negeri Kelantan, hotu hudud. Ni bukan ni ni hanya nak pindah akta 355. Hanya nak pindah akta 355. Apa yang kita hadapi? Tentangan daripada orang bukan Islam. Dan ada juga orang Islam yang buat-buat tidak -buat tidak faham. Yang menyebarkan kekeliruan dalam masyarakat terhadap usaha nak memperkasakan mahkamah syariah. Bukan dia tak tahu, dia loya. Dia peguam. Dia dulu bekas bersama kita dalam satu parti. Bila masuk parti lain, eh buat-buat tak faham. Sedekah mufti, sedekah NGO, NGO, oleh stago perkasa boleh faham. <laughs> Mana? Eh, stago perkasa sokong Akta 355 nak diperkasakan tiba-tiba mung loya benar, tak faham bengong apa. Berhali tu lah Ya Ya tu Dia boleh pahal Dia boleh sokong NGO NGO tu tahu ke mana tu boleh sokong hmm, ni Tak sokong Hokkien satu hal lah Hokkien Kumpul satu juta tanda tangan Untuk menolak Akta 355 ni Apabila pertemuan dibuat Apabila penjelasan diberikan Bukan oleh orang lain Oleh Tok Guru Presiden sendiri Ahli parlimen marang Yang bertanggungjawab bawa benda dari parlimen Gak Tok guru tuan-tuan Kita tahu dia ni speaker Dia ni seorang pemiratu yang baik Dia tahu depan dia ni setara mana audience Dia boleh guna perkataan yang sesuai dengan audience di hadapan dia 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 sendiri bagi penjelasan Majlis berlaku dalam keadaan yang tenang Eh bila Tok Guru balik Wartawan kita tanya pengurusi Pesatuan Hokkien Apa komen kamu tentang penjelasan tadi Oh kami tak faham apa-apa La ilaha illallah Kita tak tahu hadith cakap apa Tadi dalam majlis apa pun tak kaya Tak faham Ni bukan dia tak faham tuan-tuan Dia sengaja tidak mahu faham Sengaja tidak mahu faham Sengaja nak menunjukkan Sikap degil dia tidak mahu menerima apa yang kita nak buat walaupun tidak ada kena mengena dengan dia dengan dia benda paling simple untuk orang bukan Islam kita hanya jelaskan tuan-tuan tak perlu risau sebab akta 355 tidak ada kaitan langsung dengan orang bukan Islam dia hanya untuk orang is orang Islam memperkasakan mahkamah syariah yang mana kedudukan sekarang ni tuan-tuan lebih rendah mahkamah syariah ni lebih rendah daripada mahkamah rendah Hakim Mahkamah Syariah walaupun telah berkhidmat 30 tahun. Pak Datuk dia ada. Datuk Selangor, Datuk Johor, Datuk Kelantan, Datuk Pahang. Ke mana? Capu Datuk Surabaya asa. So. Hobli. Neh, <laughs> lima Datuk dia ada tapi dia hanya hakim di Mahkamah Syariah walaupun telah berkhidmat 30 tahun. Kuasanya tidak sama dengan hakim Mahkamah Rendah yang baru grad daripada UKM Bahagia undang-undang. Umur 28, kahwin pun belum lagi, jadi magistrate. Di mahkamah rendah Kuasa hak Baru Gerak ni Di mahkamah rendah Lebih besar daripada kuasa Hakim mahkamah syariah Kita kata kita negara Islam Kita kata kita nak mendaulatkan Islam Kebetulan pula mahkamah syariah yang Kat paling akhir dipindah 1984 Berapa puluh tahun dah Belum Tidak dipindah Maka inilah masanya untuk dipindah Supaya saya sebut tadi sebahagian Tidak semua Sebahagian Undang-undang Allah Hukum Allah itu dapat dilaksanakan Apabila sebab yang hanya sekarang ini Nes sebab Boleh dinaikkan kepada seratus sebab teh Cuba bayangkan tuan-tuan Berapa hukum yang dapat kita buat Bagi kes orang yang berzina Az-zaniyatu zani Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah orang berzina baik perempuan baik lelaki sebablah mereka berdua 100 kali sebatan hakim mahkamah syariah bila ada kuasa ni dia boleh kata okey kamu daripada bersalah berzina hukumannya adalah 100 kali sebatan sudah semestinya pelaksanaan tidak sama dengan pelaksanaan sekarang ni hak satu sebab tegak koyok punggung-punggung dah sekarang ni sebab nes batal betul-betul 3 kali buat Pshuk sekali tau dah, Pshuk dua kali pensel. Masuk wak dulu. Waknya pula tempat tertutup selau rak baju pun tak ada. Ni pelaksanaan Seratus sebatan dalam keadaan tertutup aurat. Kita buat di khalayak ramai bukan nak memalukan pada orang yang buat. Tapi nak memberi pengajaran kepada siapa? Orang yang melihat. Hari Jumaat, Tok Khotik buat, buat pengumuman pada ahli jemaah. Selepas daripada solat, kita harap tunggu sekejap kerana ada pelaksanaan hukum sebat di perkarangan masjid. Agak-agak balik tu tuan. Balik ke kita? Lapa cerok pun tak balik. <laughs> Mana? Eh, nak masuk ofis pukul 2 tunggu sekejap ni. On telefon. Tuh ni video. Ambil. Orang okay, ramai nak tengok ni. Pesalah dia buat keluar ni ambil zoom dekat sikit. Mana <laughs> zoom dekat nak tengok ni. Sebab syu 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 dia tengok sebab tu, orang yang kena sebab tu sendiri Menyesalnya aku buat, mampu lah aku tak buat lepas ni Orang mungkin beribu tengok dia kena sebab Orang yang tengok pula, apa perasaan Oh biarlah tak kena kat aku pun Kena aku duduk tempat dia, kena sebab di hadapan beribu orang Oh jatuhlah prestasi aku Sebagai Tuk Bila yang berjaya Tuk Bila Mana? Itu pelaksanaan hukum supaya timbul kegerunan. Supaya timbul ketakutan untuk manusia ni buat, buat salah. Biar takut nak buat salah. Sekarang tuan-tuan, hukuman yang ada di mahkamah syariah menyebabkan orang tak takut. Nak buat kesalahan jenayah syariah ni orang tak takut. Buatlah kesalahan apa pun. Dia mampu untuk bayar. Kalau kena jay, paling maksimal 3 tahun je. Kalau kena denda, paling maksimal 5 ribu je. Kalau kena sebab nes sebab teh saja. Sebab tu tak selesai masalah zina, arak, judi tak selesai sebab orang sekarang telah ada du duit. Masuk mahkamah syariah kena igak GRO GRO kena igak. Dia Melayu dia Islam, dia menghadap ke mahkamah syariah. Bapa ayah ni aja. Bapa ayah aja kamu masuk mengaku bersalah minta hakim kurangkan hukuman. Saya mengaku bersalah dan minta direngankan hukuman. Tu je hayat dia. Tok Hakim hok nak jatuh 2000, turun. Ha, dia jatuhkan 1000 ringgit. Keluar mahkamah jumpa bapa ayah 1000, ambil 1000 ya, gelepar tamu kota Hakim. Selesai. Malaikat ke pula. Sebab tidak ada kegerunan. Benda boleh bayar. Lima ribu, kalau kena lima ribu pun lima ribu sahaja. Tapi kesalahan yang dia buat, dia judi benda dua ratus ribu. Kena tangkap judi. Hmm, lima ribu, bayar. Kalau kena seratus sebab kalau kena boleh sepuluh tahun penjara, kena lima ratus ribu tuan-tuan, setengah juta, denda, jeng. Sekarang ini contohlah, kalau kita buat perkasakan mahkamah syariah, kita perluaskan kuasa hakim-hakim. Di dalam hukumnya, bak bunuh tidak sengaja. Bukan bunuh sengaja ni, deh, bunuh tidak sengaja. Bunuh ni ada bunuh sengaja, ada bunuh tidak sengaja. Bunuh sengaja ni memang kita ni ada hasah, golok, asah parah, gi bunuh orang tu. Niat kita tu. Ni ada bunuh tak sengaja. Antara contohnya berlaku macam mana? Accident. Di sekolah ada signboard 30 km saja. Gambar kanak-kanak melintas. Kita kena naik 300. Oh, no. 300. Naik laju ni tak salah kalau munduk di hi, federal, di, di highway LPT lebuh raya Pantai Timur tak ada kereta melari 400 pun. Kalau terbalik mu seko-seko ya. Tapi depan sekolah, depan masjid. Tok bila baru nak kena mutu. nak mu 300 mari ke tepuh ekor sikit. Goli tok bila. Mati. Dia baru bini muda ya. Tidakkah terseksa bininya? Mana? <tuk> bini anak Ayuh mati, suami mati Kali ikut hukum sekarang ni Apa yang keluarga dapat Baru ni berlaku tuan-tuan Suami isteri digilis lori Tinggal anak kecil lima orang Apa yang anak kecil tu dapat Tak dapat apa-apa Daripada -apa. -apa. Lori, masuk mahkamah Dapat tiba salah Bayar tiga ribu ya Keluarga si mati tak boleh apa-apa Kalau boleh pun ada lah Dia panggil bayar pengkebumian Tiga ribu, empat ribu Itu ya Tapi mengikut hukum Allah subhanahu wa ta'ala mesti dijatuhkan hukuman 100 ekor un, unta. Seekor uta, 5,000 kita kata. 100 ekor uta, 500,000. 500,000 ni, si yang melanggar kena bayar pada keluarga. Si mati ni, 500,000. Tidakkah terbela nasib dia, walaupun ayah dia meninggal, tapi terbela ada 500,000. Ribu, ribu. Ni yang kita nak laksanakan tuan-tuan. Yang kadang-kadang tidak diberi, kefahaman yang jelas yang diberikan hanya keraguan-keraguan walaupun dia pehel ada setengah kita ni pehel sangat tapi sahaja dah warna lain-lain tu tak mula kita kita ya tidak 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 menentang ya apa yang dibawa tapi kita bimbang kita bimbang uh, main tapi kita bimbang tapi kita bimbang tu tak waktu tahu muka seputih baru dia tahu Keraguan-keraguan kita bimbang kalau dilaksanakan Kita bimbang atau bimbang Bimbang apa Benda ni telah disetujui Oleh semua pihak Tuan-tuan dirahmati Allah Jadi nak sebutnya satu contoh Baru nak buat rang undang-undang baru Tak nak buat negara Islam yang sepenuhnya lagi Pasti akan ada Tentangan-tentangan yang mana ini Sunnatullah, sunnah Allah Subhanahu wa ta'ala yang diajar kepada kita Dari cerita hijrah kalau Islam dapat menang dengan mudah, Nabi boleh hijrah dengan mudah. Kita pun tak payah masuk pilihan raya kalah. Setiap kali masuk kalah, setiap kali masuk kalah. Mudah Allah tak nak mampu-mampu lawan mampu, ni gak? Kan? <tuk> Kerana kita benar. Itu cara dia. Tapi tak. Neraka Allah terluah lagi. Neraka Allah terluah lagi nak. Suma orang-orang yang lawan is, orang-orang yang lawan Islam Tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Itu cerita hijrah. Akhirnya saya nak sebut, ada satu hijrah yang kita sering lupakan. Hijrah yang siapa diceritakan oleh orang ialah hijrah Nabi satu. Yang kedua ialah hijrah. Hijrah kita ni. Makna hijrah ialah hijrah daripada tidak baik kepada baik. Al-Muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Orang muhajirin ialah orang yang meninggalkan apa yang Allah Ta'ala lagi. Hal banyak kali dah kita dengar. Satu hijrah yang kita sering lalai dan sering rupa. Ialah hijrah yang paling besar yang mesti dilalui oleh setiap orang daripada kita. Iaitulah hijrah daripada alam dunia ke alam akhirat. Alam yang fana ini ke alam baqa bertemu Allah Subhanahu wa taala. Yang tidak ada orang yang boleh lari tuan-tuan. Ada ke orang yang boleh lari? Ada? Tak ada. Saya cerita dah dulu saya dah ustaz soke okay? masa belajar di Mahak tidak tertigo dia muda lagi masa tu dia ni minat silat mesilat sepuluh orang tu guru silat dia habis silat dia belajar silat cekok cekok malaysia cekok hanapi silat terlok terlok pak terlok limau silat gayung cetong eh, habis silat dia belajar. Yang ke-10 silat dia tu nama dia aku tidak mati. Nama silat dia ni aku tidak mati. Tok guru dia bagi tahu pada dia silat dia ni umurnya tua sehari pada Allah Taala. <laughs> tua silat dia sehari pada Allah Taala. Bisa silat dia pada Allah Taala. La ilaha illallah. Dia pergi belajar. Saya terkejut kata, eh ustaz, ustaz masih amal dok silap tu tu karuk ni ustaz. Dia ada anak tinggal dah dia kata, anak tobat dah tinggal dah. Silap anak anda, anda mengaku anak tobat anak tinggal dah. Kenapa ustaz tinggal? Tok guru anak mati. Mati juga. Mana? Tok guru aku tidak mati tu mati juga. Ha. Apa No aku anak tuan tu. Tak ada orang yang boleh lari daripada mati. Yang apabila mati tempat kita akan tuju hanyalah dua sama ada kita pergi ke syurga ataupun kita pergi ke neraka wal iazubillah yang menentukan tempat kita esok-esok ni ialah siapa kita sekarang siapa kita sekarang nabi sallallahu alaihi wasallam sebut satu hadis bila melihat satu jenazah dibawa di hadapan nabi nabi kata nabi kata mustarih au mustarahun minhu Nabi tengok jenazah diusung di hadapan Nabi. Nabi kata mustarihun au mustarahun minhu. Jenazah ni sama ada dia ni menjadi mustarih ataupun dia ni jadi mustarahun minhu. Sahabat dengar ni semua ni. Dan sahabat sahabat ridwanullah alaihim faham maksud dari segi bahasa. Mustarih makna dia orang yang berehat. Kita letih-letih buat kerja kan, Nyangge. Waduh, ah berhak saya letih buat kerja. Ah ha, tu dipanggil orang yang sedang beristirahat mustarihun. Mustarahun minhu masuk dia bila dia tu mati orang lain dapat istirahat daripada kejahatan dia. Bunyi dia mati dah. Alhamdulillah. Selamat lembu kawan. Mana? <laughs> eh, biasa dah usin lembu dia, kambing dia kena curi kawan ni. Tahu kawan ni mati, dia rasa selamat, lega. Maka mayat tu dipanggil mustarahun minhu. Jadi Nabi kata bila kita ni jadi mayat, sama ada kita jadi mustarihun ataupun kita jadi mustarahun minhu. Bila sahabat tanya ya Rasulullah mal mustarih wa mal mustarah minhu wahai Rasulullah apa yang tuan maksudkan dengan mustarih dan dan yang dimaksudkan dengan mustarah minhu nabi kata al abdul mu'min hamba yang beriman yastarihu min nusubid dunya wa adaha ila rahmatillah dia berehat daripada kepenatan dunia dan kesakitan-kesakitan yang dia hadapi semasa hidup di dunia berehat menuju rahmat Allah. Ni mustarih. Apa yang kita faham tuan-tuan bila nabi kata orang mati ni bila dia mati dia berehat daripada kepenatan dunia, kita boleh faham orang yang sebelum mati. Kita yang belum mati ni yang masih hidup atas muka dunia kita perlu penat. Kita perlu letih. Kita ni perlu penat dan letih. Penat dan letih. Sebab masa rehat kita bila? Bila kita mati. Bila mati, barulah kita dapat istirahat. Tak terhanya kita lah ni, masa hidup ni juga penuh dengan kerehatan. Setiap kali pun, buat kau tu, eh, berehat sikit. eh, <laughs> nyeng-nyeng-nyeng. Eh, -nyeng. tak ada buat kau pun, tengok TV. Rehat. Tamu-tamu hak bagi cinta. Mana? Tak ada kerja lasu. Mari masjid klik main dengan cucu. Mari ke masjid klik main dengan cucu. Tak ada kerja. Orang mukmin ni kena letih tuan-tuan. Orang mukmin ni kena letih. Al abdul mukmin hamba yang beriman yastarih bila dia mati dia berehat min nusubid dunya daripada kepenatan-kepenatan dunia. Apa dia kepenatan dunia? Semasa hidup di dunia kita kena beribadah. Maka ibadah kita tu kena letih. Ibadah ni kena letih. Semaya kau puasa, kau baca Quran kau, berzikir kau, letih. Letih tak kita semaya sekarang ni? Dah. Kena cari masjid ha, aircon kuat sikit, tu email baca pendek. Mana? <tuh> Deh, agi tu email baca panjang, Kau tak ada, Aku Tak mari dah masjid ni, tak mari dah. Kan terakhir aku mari. Sebab dia sertih tu email baca panjang. Siap bagi ni. Ni dia dipanggil kotak tu, peti cadangan tu. Mana? Eh kepada imam. Sila pendekkan bacaan. Kok peti cadangan. Mana? Sebab dia sertih. Tu semayang atau imes semayang sore kat tuan-tuan. Oh. Pihak-pihak sendiri lah okay. pihak sendiri Bini tengok dia semaya Bini masuk bilik air ambil wudhu Nak berimam ke suami ni Sudah ambil wudu Keluar-keluar Wisalat -keluar. Assalamualaikum Assalamualaikum Abang semai sunat ke bang? Mana semai isa pak raka Cepat miya. Tengok siapa Mana <laughs> no, abang mak kan ni Mana <laughs> no, abang mak La ilaha illallah Dia tak seletih langsung Puasa yang sepatutnya letih sebab tak makan. Hmm tak letih. Lepas sahur dia tidur. Pukul 2 dia bangun. Ambil-ambil wuduk sembahyang Zuhur. jenera pula atas jadah Pukul 5:30 pukul dia bangun, sembahyang sagi, bazar Ramadan. Balik-balik buka puasa. Taulah nah dia kata, puasa ni mmm, tak letih langsung so. Tak letih walaupun duduk tidur sehari. Terus buat kerja seporeng. Nak baca Quran tak letih. Baca Quran tapi dengan cara yang paling tidak letih. Sepatutnya baca Quran letih tuan-tuan. Balik Al-Quran duduk sela ambil reha tu kan. Okay? Baca satu juzuk. Eh. Hey. Baca dengan tartil. Warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran dengan tartil. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع تو ترتيل ترتيل سبوتي سبوتي مخرج دنجا تجوي دي باتشا قرآن دود دو di sofa kaki atas dua kaki atas meja dua dua silam kita tat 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 kaki pegang handphone ngaji Quran lah qonon ya aku boleh pak juh tak berhenti <laughs> mana deh rile on gapo ya baca tak tahulah Hijau tak saya letih. Sebab tu kerja yang nak masuk Bangla 1.5 juta ni. Sebab orang Melayu tak nak kerja 3D. Danger, difficult, dirty. Mana? <laughs> Dah bahaya, susah, kotor Melayu tak si. Melayu nak kerja, tak boleh goyang kaki, duk saja orang tak piti. Mana? <laughs> tu hak dia nak. Ya Allah. Hak tu orang Melayu mudah kena tipu. Paling mudah nak tipu orang Melayu. Tu email masuk harian metro. Laporan polis ditipu. Dapat terima panggilan menang 16,000 ribu ringgit. Mana? <laughs> eh, setara tu tu. Mudah sangat terima satu SMS tahniah SIM anda telah memenangi 16,000 ribu ringgit. Sila hubungi nombor sekian-sekian. Yang telefon tu kat kawet tu oh, tahniah tuan masya-Allah tuan dia tahu tu email eh? ke masya-Allah selalu masya-Allah tuan alhamdulillah tuan ni rezeki daripada Allah <guruh>, dia ni gak percaya patu macam mana saya dapat duit macam mana Uh, ah, tuan kena masukkan dulu ke akaun RM5,000 Kemudian kita akan masukkan balik ke akaun Tuan satu 21000 Untuk cairkan duit ni hadiah ni Perlukan lima 5000 dulu Kemudian kita akan bagi balik Enam belas tambah Dua puluh satu 21000 Nyagi cahaya gi pergi habis ini, sekeliling ni. untuk bila pun jadi mana Dan dia tu imeh, masuk akaun RM5,000 tu gak ha mangsa lama dah lah. Oh, telefon tak boleh, telefon tak boleh, orang boleh ditipu. Dah membodoh, tu imeh dek kakak, tu imeh. Boleh jadi bodoh lah gitu, sebab apa dia? Sebab dia tak mahu letih bekerja. Dia tak mahu letih bekerja. Dia nak duit yang mudah. Lah ni macam-macam pelabur highway, tak highway, hok kena harai, hok belum kena harai lagi. Mudah sangat. Sepatut kita tahu kita orang mukmin ni kena bekerja dengan letih sebab nak cari rezeki dan lepas pada kita mati baru kita boleh berehat. Berehat ni dua, satu berehat daripada kepenatan, yang kedua berehat daripada azaha, kesakitan-kesakitan dunia. Apa maksud kesakitan? Orang mukmin hidup di dunia ni kena sakit. Sakit dengan apa? Dengan ujian Allah Subhanahu wa taala. Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkaadibin. Adakah manusia menyangka selepas mereka mengatakan kami telah beriman mereka akan ditinggalkan begitu sahaja tanpa diuji oleh Allah? Tidak. Kamu akan diuji. Walaqad min qablihim. Kami telah menguji mereka yang sebelum orang-orang sebelum daripada mereka. Maka dengan ujian tersebut Allah mengetahui siapa yang benar iman mereka dan siapakah orang yang dusta imannya. Kena uji tuan-tuan, kena uji ni tak sakitlah. Kau ke mana? Kena uji ni sakit. Kita duduk dalam satu kelompok, Ya kita je nak pada Islam, orang lain tak sahih pada Islam. Allah, macam-macam orang kata. Orang herdik, orang sindir, tebal muka sudahlah. Sakit hati ni sekejap ya. Hak lebih teruk sakit dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Sakit hati orang herdik ni sekejap. Hak kita tak sahihnya tu, sakit kena bakar dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Kena macam-macam kadang-kadang ahli keluarga sendiri yang tidak faham baru bertudung ya dapat kesedaran nak bertudung pakai tudung Nya ke adik-beradik ustazah mana <guna> dia tak apalah ahli syurga kita tak ada syurga di neraka macam-macam tak apa tu meme sifat orang mukmin yang perlu hadapi sebab bila dia mati dia akan berehat kepada rahmat Allah taala adapun orang al-abdul fajir nabi kata hamba yang berdosa Al-Abdul Fajir Hamba yang berdosa ni Apa? Yastarihu minhul ibadu wal bilad wasyajaru wad dawab Bila dia mati Orang ramah Kampung halameh Pokok kayu Haiwan Semua dapat kerehatan Daripada kematian dia Mula Ali Qari Dalam syarah hadis ni Sebut dalam kitab dia Maksudnya ialah Seseorang hamba yang berdosa yang banyak dosanya kepada Allah menyebabkan bala Allah Taala turun. Bila bala Allah Taala turun dia akan kena menyeluruh termasuk orang yang baik. Bala turun sebagai apa? Kemarau. Kering habis tumbuh-tumbuhan mati, haiwan ternakan kuruh. Hujan tak turun, manusia hidup dengan susah. Bala. Bila mati orang jahat ni yang buat dosa, mati dia. Allah tak turunkan balik rahmatnya Turun hujah bumi jadi subuh Turun hujah tebina binatai boleh minum Turun hujah manusia hidup dengan segar bugar Sapa setara tu tuan-tuan Maksud yang Nabi SAW nak terangkan kepada kita Jangan kita jadi penyebab bala Allah Ta'ala turun Jangan kita ni jadi penyebab bala Allah Subhanahu Wa Ta'ala turun Jadi tuan-tuan kesimpulan daripada kuliah pagi ni Mula-mula tadi saya sebut bahawa kita kena jadi hamba Allah taala yang bersyukur. Syukur di atas segala nikmat Allah, nikmat anggota, nikmat iman dan Islam. Sebagaimana Allah boleh tarik nikmat anggota kita, Allah juga boleh tarik nikmat iman kita. Maka jagalah dia dengan baik. Nak jaga iman ni tak lain tak bukan dengan doa. Berdoalah banyak-banyak pada Allah supaya Allah taala tetapkan hati kita. Okay? tidak golongkan kita di kalangan golongan orang yang tersasar di hujung kehidupannya. Dan kita sebut tadi hijrah Nabi SAW mengajar kepada kita tentang susahnya untuk menegakkan agama Allah Ta'ala yang kita tak boleh lari daripada melakukannya. Tak ada orang yang boleh, boleh mengecualikan diri. Ah, tak apalah, ni serah pada orang politik lah. Ni serah pada demo lah, demo orang kuat. Tak hijau memperjuangkan Islam ni hijau kita semua sebab kita semua ni sama kita ni khalifah Allah yang mesti ada peranan untuk memastikan Islam ini tertegak atas muka bumi maka dia susah maka susah ni kita kena sama-sama hadap -sama hadapi dan akhir sekali sebut tadi bahawa hijrah yang sering dilupakan oleh manusia ialah hijrah bertemu dengan Allah Rabbul Jalil Tuhan yang maha agung hijrah yang tidak dapat orang lari daripadanya. Cuma yang boleh kita buat ialah mempersiapkan diri supaya selepas kita mati ni kita benar-benar menjadi mustarih orang yang berehat. Nak berehat selepas mati, sebelum mati ni kita jangan rehat. Orang tanya saya, ustaz tak letih ke ustaz? Tanya sekali duk Pulau Pinang, tanya sekali duk Kuala Lumpur, tanya sekali duk Terengganu. Bila lekat di rumahnya? Memang letih kata. Okay. Tidur tak cukup, semalam siapa pukul berapa dah. Pukul satu, pukul dua, sampai semalam Tidur sekejap, main kuliah Lepas ni ada lagi program Kaga forum di kuis Kuliah maghrib lagi Tidur sekejap, esok lagi program, letih waktu nak ke kedoh lagi, nak ke mana lagi Letih, tapi kerana kita baca hadis ni Nabi minta kita lah le, letih Nabi minta kita letih Lepas tu tuan-tuan, kita tengok orang-orang tua kita Almarhum Tuk Ni Aziz mati di hadapan mata kita. Yang mana sebelum dia mati kita tengok dia tu lagu mana. Dalam keadaan penuh keuzuran, bawa beg air kecil ni tangan. Dengar kuliah dia tak tinggal, dengar ceramah dia tak tinggal, dengar tanggungjawab dia tak tinggal. Siapalah dia mah mati. Almarhum tuan guru Dr. Harun Din pun sama. Sapa ke akhir hayat bersama dengan perjuangan Islam. Jadi kita hok muda-muda ni rasa malu kalau kita ni banyak duk saja rasa malu pada Allah Subhanahu Wa kalau kita ni banyak duk relax banyak menghabiskan masa dengan keluar dengan keluarga keluarga penting kena ada masa untuk keluarga tapi tak perlu banyak pastikan yang sedikit itu dia panggil quality time masa yang cukup berkualiti dengan keluarga tak ada guna duk rumah sehari dengan keluarga masing-masing pegang handphone bini handphone dia kita handphone kita anak tengok TV Sohu duduk rumah 12 jam. <laughs> tapi kecek dua patah ya. Nasi masak dah. Masak dah. <laughs> tu je kecek dengan bini. Buat menanti apa? Duduklah <laughs> sekejap sejam dua jam sehari pun. Tapi quality time. Wallahu alam. Aku lukau lihada wa azim li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. وعلى اله واصحابه اجمعين، اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما، ربنا لا تزيغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. Wa sallallahu ala akhir khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Alhamdulillahi rabbil Tuan-tuan sebagaimana biasa uh, Bagai yang saya duk bawa semua dah Yang dua perkara Minyak burung bud-bud dengan stocking muslimat Dia masih ada di luar sana Stocking ni uh, Apa nama ni Jinama Sandy daripada Mesir Dia kukuh Dia getah dia kukuh Kain dia tebah Boleh buat solat RM6 sepasang dan minyak buruk tu untuk orang lelah untuk orang sakit-sakit lutut alhamdulillah setakat ni banyak permintaan pembelian kedua orang telefon ustaz bila pulak mari nak beli pula jadi RM25 ada di belakang dan saya sebelum terlupa saya nak mohon di sini saya ni diamanahkan sebagai timbalan pengerusi lajnah kebajikan Dewan Pemuda PAS Pusat dan tugas sayanya menjaga tabung